Siapa dekat dalam kek ni suka tengok series Pretty Little Lies? Kalau korang dah tengok sampai season 3 mesti geram gila sebab season 4 finale dia keluar bulan 6. Macam stress sangat sebab beli dah tengok sampai season 3 and lagi nak tahu sampai ending, tapi kena tunggu bulan 6. So sekarang ni saya tengah try tengok Revenge pula untuk hilangkan stres tu. Of course, I have to.